Assalamualaikum semua. Hari ini teacher nak ceritakan tentang burung murai dan burung merbah. Okey, cerita ini ditulis dalam tulisan jawi. Pada suatu hari, seekor burung murai telah bertemu dengan seekor burung merbah. Okey, kita ada dua ekor burung di sini, iaitu burung merbah dan juga burung murai. Pada ketika itu, sang merbah sedang membuat sarangnya. Sambil ketawa, sang murai berkata, "Hahaha, hai sang merbah, aku sangat kasihan melihat keadaan kamu ini. Setiap masa kamu terpaksa bermandi peluh. Lihatlah aku ini, hidup bebas terbang ke sana ke sini." Tak apalah, wahai sang murai. Aku membuat sarang ini sebagai langkah berjaga-jaga. Lagipun, tidak lama lagi musim hujan akan tiba. Okey, bila musim hujan akan tiba, apa yang burung perlukan? Ia, burung perlukan sarang. Untuk apa? Untuk mereka berlindung dari hujan. Okey, selang beberapa hari, sang murai datang lagi ke tempat sang merbah. Sang murai terkejut melihat sebuah sarang yang cantik telah pun siap dibina. Kebetulan pada masa itu, hujan turun dengan lebatnya. Sang murai basah kuyup. Sedih tak tengok sang murai? Cuba tengok apa jadi pada sang murai. Dia dah basah kuyup. Wahai sang murai, kalau kita ringan tulang, tentulah kita akan mendapat faedahnya. Sebaliknya, jika kita berat tulang, diri sendiri yang akan rugi. Apa itu ringan tulang? Ringan tulang itu bila kamu rajin membuat sesuatu. Berat tulang itu apa pula? Bila kita jadi seorang yang pemalas. Bila kita malas, kita pun rugi. Jadi siapa yang rugi di sini? Burung merbah ataupun burung murai? Ia, burung murai yang rugi. Sang murai berasa sangat malu, lalu beredar dari situ. Pengajaran dalam cerita ini ialah kita tidak boleh memandang rendah kebolehan orang lain. Okey, jadi pengajarannya kita jangan sesekali pandang rendah kepada orang lain. Okey, itu sahaja daripada teacher. Kita jumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye.